Dengan kemerdekaan Tanah Melayu 1956, satu rundingan di antara wakil-wakil Kerajaan Perikatan, wakil raja-raja Melayu, dengan pegawai-pegawai dari pejabat Tanah Jajahan British telah diadakan di Lancaster House, London. Persidangan yang berlangsung selama tiga minggu ini merundingkan beberapa perkara berkaitan dengan kemerdekaan. Rundingan ini akhirnya membentuk satu perjanjian yang dikenali sebagai Perjanjian London. Inilah barisan perwakilan Tanah Melayu yang menyertai rundingan kemerdekaan di London pada Januari 1956. Delegasi membabitkan wakil-wakil parti Perikatan dan wakil raja-raja Melayu, dikepalai Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu, Tunku Abdul Rahman. Rombongan ini membawa misi penting, iaitu memastikan Tanah Melayu mendapat kemerdekaan mutlak daripada British. Biarpun tujuannya satu, Tunku melihat adanya cabaran pada rombongan ini. Setiap anggota delegasi mewakili pihak dan kepentingan masing-masing yang mungkin akan mengetengahkan tuntutan tersendiri di meja rundingan nanti. Tunku berpendirian, kesepakatan setiap perwakilan adalah perlu agar pihak British tidak mempunyai ruang untuk menafikan tuntutan. Justru perjalanan tidak dibuat secara terus ke London menaiki kapal terbang. Tunku memutuskan yang dedikasi akan berlepas naik kapal laut dari Singapura ke Karachi, Pakistan terlebih dahulu, kemudian menuju ke London melalui pesawat. Jadi naiklah kapal Asia ini. Dalam masa naik kapal Asia, hari-hari kita berunding antara kita dengan FIFA. Sampai semua dah dapat bersetuju nak cakap dengan satu suara, baru kita berhenti Karachi sekarang naik kapal terbang. Pelayaran yang panjang memberi masa untuk anggota rombongan lebih saling mengenali dan berbincang lanjut agar kata sepakat dapat dicapai dengan sebaik-baiknya. Terdapat catatan yang menyebut syur memanjangkan tempoh perjalanan ini diberi kepada tungku oleh Syekh Abdullah Fahim, ulama falak yang juga mencadangkan 31 Ogos 1957 sebagai tarikh kemerdekaan. Ternyata perancangan ini berkesan dan rundingan kemerdekaan di London mencapai matlamat. Tujuan utama rundingan kemerdekaan diadakan antara pemimpin tanah Melayu dan pihak British adalah untuk mencapai persetujuan tarikh dan syarat kemerdekaan. Pada hari ini dalam tahun 1957, Rang Undang, Undang Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 telah diluluskan. Rang undang-undang tersebut telah diluluskan dengan sebulat suara oleh Majlis Mesyuarat Undangan Federal yang telah memberikan taraf kemerdekaan kepada Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Tunku Abdul Rahman, Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu telah mengemukakan usul supaya rang undang-undang ini diluluskan. Melalui kelulusan tersebut, negeri-negeri Melayu bersekutu Pulau Pinang dan Melaka akan menjadi sebuah persekutuan yang dinamakan Persekutuan Tanah Melayu mulai 31 Ogos 1957. Sesungguhnya, dengan kelulusan undang-undang perlembagaan persekutuan ini telah memberi pengiktirafan kepada sebuah kerajaan persekutuan tanah Melayu yang berdaulat dan merdeka. Perundingan kemerdekaan ini berlaku pada Januari 1956 bertempat di Lancaster House, London yang diketuai oleh Tg. Abdul Rahman Putra Al-Hajj. Hasil penting daripada perundingan kemerdekaan tersebut adalah persetujuan bahawa Tanah Melayu akan mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. 92 Peranan suruhan Jaya Perlembagaan Persetujuan lain berikutan persetujuan di pada 8 Mac 1956 setelah mendapat persetujuan Raja-Raja Melayu, Kerajaan British mengumumkan pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu atau Suruhanjaya RIA. Suruhanjaya ini memulakan tugasnya pada akhir bulan Jun 1956. Antara tugas Suruhanjaya ini termasuklah membincangkan, menyusun dan merangka Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang berdekat. Dr. menunjukkan seluruh jaya perlembagaan persekutuan tanah Melayu dalam menjalankan peranannya adalah seperti berikut. Memeriksa aturan perlembagaan yang muncul di seluruh tanah Melayu, mengambil cara kehidupan dan mata batang kutubu dan raja raja raja. Memberikan cara terhadap perlembagaan persekutuan sebagai lebih tunggal, bebas dan berkelanjaan sendiri dan menghubungkan kemanyi berdasarkan berkuasa kepada dengan dua di waktu yang dalam. Menunjukkan kerajaan besar yang kuat dengan kerajaan yang juga berkuasa melindungi kedudukan raja-raja Melayu sebagai raja berpelembagaan di negeri masing-masing. Mencadangkan satu jawatan bagi ketua negara, iaitu yang di Pertuan Besar, kemudiannya dikenali sebagai yang di Pertuan Agung untuk Persekutuan Tanah Melayu. Mengadakan satu bentuk kewarganegaraan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain Suruhanjaya Rednis adalah sebuah suruhanjaya bebas yang ditubuhkan pada Mac 1956 untuk merangka Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Pengurusi Suruhanjaya Red ialah Lord William Red daripada Britain. Uh, tanggungjawab utama Suruhanjaya Red adalah merangka perlembagaan yang sesuai bagi negara merdeka termasuk hak rakyat, struktur kerajaan dan kedudukan raja-raja Melayu. Suruhanjaya Red ini mendapatkan pandangan rakyat tanah Melayu melalui memorandum dan juga pandangan bertulis yang dimana daripada pelbagai parti politik, uh, pertubuhan dan juga individu. Proses serundingan dan pembentukan Suruhanjaya Red dianggap penting dalam sejarah kemerdekaan kerana ia menunjukkan semangat perpaduan, diplomasi dan asas pembentukan negara berperlembagaan yang demokratik. Dari sini, peristiwa berlaku dengan derasnya. Tengku berangkat ke London hendak menggubal perlembagaan baru. Diringi dengan kasih sayang dan tahan setia serta doa restu penduduk Melayu beliau pun berangkat dari Singapura dengan perasaan yakin berjaya kerana di dalam sesengkat masa saja beliau telah menyatu padukan penduduk Melayu. Segala halangan dapat diatasinya. Hasil perundingan kemerdekaan penuh dalam masa 18 bulan lagi iaitu dalam matlamat tarikh tengku to the people of Melayah, I say, do your duty to your country. Kepada penduduk Melaya, beliau berkata, menuntut kemerdekaan kurang sukarnya daripada mengekalkan kemerdekaan. Saya minta daripada tuan-tuan sekalian tahan setia yang tidak berbelah bagi kepada tanah air. Negeri Riang Gembira tetapi tidak seketika pun Tengku melalaikan rakyat akan tugas besar yang mereka sekalian hadapi. Sabar dan korban perlu kerana kerja belumlah selesai. Atas pengorbanan dan taat setia tuan, kata beliau, saya akan bina negara Melayu.